Perhimpunan pagi tadi disertai oleh semua gabungan NGO wanita untuk Palestin bagi menyatakan solidariti bersama Mujahidah yang memperjuangkan Masjid Al-Aqsa dan solidariti bersama wanita dan kanak-kanak di Gaza yang menjadi mangsa korban serangan dilancarkan rejim Israel. Gabungan Wanita Malaysia untuk AUKUS dan Palestin MWCQP menyerahkan nota bantahan yang menuntut empat perkara terhadap Amerika Syarikat agar memberikan tekanan kepada Israel menghentikan kekejaman terhadap penduduk Palestin. Penyerahan dibuat oleh penasihat kehormat MCWQP Dr. Fauzia Mohd Hassan dan setiausaha Viva Palestina Malaysia Azra Banu kira-kira jam 11.30 pagi. Turut memberi sokongan Naib Presiden PKR Nur Izzah Anwar. Nota bantahan gabungan NGO ini diserahkan kepada Timbalan Pegawai Politik Kedutaan Amerika Syarikat Legion Spot. Usai solat Jumaat, satu lagi perhimpunan diadakan di lokasi Sabah. Ia turut disertai beberapa pemimpin politik, pertemuan bukan kerajaan, NGO dan orang awam.